Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Hari ini saya akan buat satu lagi perkongsian yang terkini, iaitu tentang Microsoft Word Shortkey. Sebab sebagaimana yang kita tahu, semua orang menggunakan Microsoft Word, tetapi adakah semua orang mengetahui tentang shortkey yang terdapat dalam Microsoft Word? Okey, jom kita tengok apakah shortkey yang ingin saya kongsikan pada hari ini. Let's go. Hai, jumpa lagi bersama dengan saya untuk perkongsian yang seterusnya tentang Microsoft Word Shortcut Key untuk volume yang kedua. Okey, pada malam ini saya ingin berkongsi 9 lagi shortcut key yang terdapat dalam Microsoft Word bagi membantu memudahkan urusan kita ketika kita mengendalikan Microsoft Word. Okey, shortcut key yang pertama yang ingin saya kongsikan pada malam ini adalah ctrl+o. Okey, tekan ctrl dan o. Okey, fungsi ini adalah untuk kita membuka existing file yang terdapat di dalam dokumen ataupun folder tempat kita menyimpan file. Okey, just pilih mana file yang kita ingin buka. Okey. Okey, yang pertama ctrl+o untuk membuka existing file. Seterusnya, kita akan tengok shortcut key yang sangat famous, sangat familiar bagi semua orang, iaitu ctrl+p. Ctrl+p adalah untuk print Word document ataupun untuk kita mencetak dokumen kita. Langkahnya sangat mudah. Klik Ctrl dan P. Akan keluar setingkap seumpama ini. Maka kita haruslah memilih jenis printer yang ingin kita gunakan dan klik butang cetak, maka dokumen kita akan dicetak. Okay. Ctrl P untuk mencetak. Shortcut key yang ketiga pada malam ini adalah Ctrl Q. Ctrl Q adalah untuk kita remove paragraph formatting. Okay. Sebelum itu, saya ingin tukar dulu, saya ingin meletakkan formatting pada paragraph ini. Contohnya saya letak align center. Okay. Apabila kita select the text, okay, masih ingat kan? Ctrl A. Kemudian kita klik Ctrl Q. Okay, kita dapati bahawa teks kita kembali kepada keadaan asal. Okay, kembali kepada keadaan asal, iaitu Ctrl Q untuk remove paragraph formatting. Okay. Next adalah Ctrl R. Apa pula Ctrl R ini? Ctrl R adalah untuk kita align sebelah kanan. Ctrl R. Okay, kita nampak sekarang sudah align di sebelah kanan. Okay, bagaimana kita nak kembali ke keadaan asal? Ya, just klik Ctrl Q. Okay, Ctrl Q. Okay, kita dah belajar Ctrl Q, Ctrl R. Next, kita akan tengok pula Ctrl S. Ctrl S adalah bertujuan untuk kita simpan file kita. Okay, nama file name, kita boleh rename. Kemudian kita choose kat mana kita nak simpan file dan klik butang save. Okay, klik butang save. Okay, cancel dahulu. Okay, shortcut key yang seterusnya adalah Ctrl T. Okay, Ctrl T ini adalah untuk create a hanging indent. First of all, kita highlight dulu teks. Kita klik Ctrl T. Kita dapati bahawa di bahagian ini sekarang sudah hanging ataupun tergantung. Kerana kita ingin letak indent ataupun numbering pada bahagian ini. Untuk kembali, kita klik Ctrl Q. Okey, seterusnya, cara yang paling pantas untuk kita underline teks is langkah pertama seperti biasa, Ctrl A, select text. Dan kita untuk underline, kita klik Ctrl U. Sekarang kita dapati bahawa semua teks kita sudah underline. Okey. Okey, seterusnya adalah untuk paste text. Okey, sebelum ni saya telah menunjukkan pada rakan-rakan semua bahawa untuk paste text, just klik ikon paste di ruangan home.
Okey, tetapi sebenarnya untuk paste tag ada juga shortcut key-nya iaitu ctrl+v. Okey, contohnya saya ambil perkataan ini pokok bantut. Okey, ctrl+c, copy. Okey, bawa cursor kita ke bawah sedikit, kita klik ctrl+v. Okey, kita dapati sekarang bahawa perkataan pokok bantut telah disalin di bahagian bawah ataupun telah kita copy di bahagian bawah. Okey, seterusnya adalah untuk bagaimana untuk kita close Word document. Caranya adalah klik ctrl+w. Ctrl+w. Okey, sekali lagi tertingkap ini akan keluar dan untuk memastikan sama ada kita ingin simpan fail tersebut di mana lokasi dan kita klik butang save. Okey, itu sahaja perkongsian yang ingin saya kongsikan pada malam ini. Okey, jangan lupa bagi mereka yang belum subscribe channel saya, sila bertindak segera kerana selepas ini saya akan pergi kepada volume yang ketiga. Okey, bye. Everything changes.